Hello guys, bersama saya lagi dalam ORAITNOPO channel. Sekali lagi saya ingin membawakan Anda sahabat semua terkini sidang media bersama dengan YB Rafizi Ramli ya, berkaitan dengan isu-isu terkait ya dengan sistem padu. Jadi tidak lama lagi ya sistem padu akan mengakhiri ya untuk rakyat Malaysia mengupdate, memberikan atau mengisi ya update-update hal-hal pribadi ya di dalam website padu ini. Jadi hari ini sekali lagi saya membawakan Anda berkaitan dengan pencerahan ya. Mungkin ada di antara kita sahabat semua, mungkin Anda juga yang kurang jelas ya dengan sistem padu ini. Jadi sekali lagi mari kita dengar pencerahan daripada YB Rafizi Ramli ya berkaitan dengan sistem padu ini. Jadi tanpa buang masa, mari kita tonton video ini bersama-sama. Sidang media pada hari ini adalah untuk memberi kemas kini mengenai padu dan juga kawasan-kawasan yang kami kenal pasti sebagai mempunyai risiko kececeran kerana data daripada padu belum mereka daftarkan. Dan kawasan-kawasan ini juga daripada semakan kepada semua data kerajaan yang lain tidak mempunyai rekod bantuan daripada pangkalan data yang sedia ada dalam sistem kerajaan. Pembangunan pangkalan data utama ataupun padu yang telah dilancarkan pada 2 Januari 2024 adalah salah satu daripada komitmen kerajaan untuk membangunkan dan mewujudkan satu pangkalan data yang akan menjadi sumber rujukan utama kepada semua agensi kerajaan dalam membuat keputusan berpandukan data yang tepat, di samping untuk menambah baik kecekapan penyampaian perkhidmatan kerajaan demi meningkatkan kesejahteraan rakyat. Padu juga akan dapat membantu kerajaan untuk mengukuhkan kemampanan fiskal negara serta memberi ruang untuk melaksanakan reformasi fiskal bagi meningkatkan kecekapan perbelanjaan. Sebanyak 5.43 juta individu telah mengemaskini data padu sehingga 11.59 malam 17 Mac 2024 setakat 12.30 malam semalam. Walau bagaimanapun, sebanyak 4,752 kawasan di seluruh negara telah dikenal pasti, di mana penduduk kawasan-kawasan tersebut tidak mempunyai sebarang pendaftaran di bawah padu setakat ini mahupun daripada program-program bantuan kerajaan yang disediakan sebelum ini. Maksudnya, kita nanti saya akan tunjukkan secara terperinci bagaimana pemetaan itu dibuat dan metodologinya. Dan kita ada data daripada semua jabatan kerajaan, termasuklah data-data daripada senarai bantuan sedia ada, daripada STR, daripada JKM dan sebagainya. Dengan memadankan data-data sedia ada dalam sistem kerajaan itu dengan pendaftaran padu setakat ini, itu membolehkan kita mengenal pasti kawasan-kawasan yang langsung tidak ada pendaftaran dalam mana-mana data pangkalan data kerajaan. Sedangkan kawasan itu dan saya akan tunjukkan nama-nama kawasan dan sebagainya, kawasan itu telah dikenal pasti sebagai kawasan berpendapatan sederhana dan rendah, B60 dan B40. Jadi kita ada sebanyak 4,752 kawasan di seluruh negara yang kini berisiko kececeran. Sebab itu keputusan kami ialah untuk memaklumkan dan mengedarkan senarai 4,752 lokaliti ini di seluruh negara supaya dia menjadi pengetahuan umum dan penduduk-penduduk di kawasan tersebut boleh menggunakan masa berbaki ini untuk mendaftar. Baik, daripada 4,752 kawasan itu, dan bila kita sebut kawasan, dia bermakna lokaliti. Lokaliti ini merujuk kepada nama yang diberi kepada sesuatu tempat yang merupakan tempat tinggal sekumpulan orang tempatan yang mempunyai talian sosial yang jelas. Contohnya kampung, taman perumahan, pangsapuri, kondominium. Jadi bila kita semak keseluruhan, kita ada 4,752 kawasan-kawasan tersebut di seluruh negara, dan pecahannya adalah seperti berikut. Yang paling tinggi adalah di Lembah Klang. Selangor mendahului dari segi risiko kececeran kerana 1,282 kawasan belum lagi diliputi, baik daripada data bantuan sedia ada ataupun daripada PADU. Saya akan bacakan dengan cepat mengikut negeri. You will get the breakdown from the press release after this. Selangor 1,282 kawasan belum diliputi. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 992 kawasan, Sarawak 765 kawasan, Sabah 620 kawasan, Johor 271 kawasan, Pulau Pinang 243 kawasan, Kelantan 228 kawasan, Kedah 157 kawasan, Pahang 70 kawasan, Perak 67 kawasan, Terengganu 35 kawasan, Negeri Sembilan 8 kawasan, Perlis 7 kawasan, Putrajaya 5 kawasan dan Melaka hanya 2 kawasan. Dalam konteks pelaksanaan PADU, kemaskini oleh rakyat atau rekod pentadbiran daripada data-data pentadbiran daripada pangkalan-pangkalan data sedia ada kerajaan ini, kita boleh tunjukkan sehingga di peringkat lokaliti. We can visualize this data. Once you map all this data, we can visualize it all the way to the locality. Dan sebab itu kaedah yang digunakan yang saya akan jelaskan sebentar lagi membolehkan kita mengenal pasti risiko-risiko kececeran sehingga ke peringkat lokaliti, contohnya PPR ataupun projek perumahan rakyat atau awam, di peringkat kondominium, di peringkat pangsapuri, rumah-rumah kos rendah, quarters, rumah kedai, rumah air. Ada rumah air? Oh, yang okay, ini kampung atas air lah. Ingat ada orang duduk atas tangki air. Oh, rumah panjang dan juga rumah land apa nama ni, property sebiji-sebiji lah kan. Penelitian pengemaskinian padu sehingga ke peringkat lokaliti ini adalah sebahagian daripada langkah yang diambil oleh kerajaan untuk memastikan semua kawasan diliputi. Semua kawasan itu mempunyai perwakilan kerana niat kita ialah benar-benar untuk mengurangkan kececeran. Kalau sebelum ini setiap kali ada bantuan, program, akan ada yang selepas itu melahirkan rasa tak puas hati, saya patut dapat tapi tak dapat kan. Dan PADU ini sebagai tulang belakang pangkalan data kerajaan, memang daripada awal lagi kita ingin usahakan supaya dia in English so that is as representative as possible. Dan dengan kaedah statistik yang sedia ada, dengan data-data yang kini lebih banyak, ia membolehkan kita zoom in secara geolocation sehingga ke kawasan yang paling kecil mengikut bangunan. Jadi kita boleh tahu kawasan bangunan ni, sepatutnya kita tahu yang ini orang susah ni sebab dia flat. Flat dekat KL yang kita tahu penduduk pendapatan 1,200, 2,000. Tapi bila tengok dalam semua senarai penerima sebelum ini, tak ada pun yang dapat bantuan dekat situ. Ataupun bila tengok pula padu, dah lah tak dapat bantuan sebelum ini, dia pula tak daftar. Jadi kalau ada program kerajaan, sudah tentulah golongan-golongan ini yang tercicir besar. Sebab itu, lampiran satu yang tebal ni, dan kita akan bagi kepada pihak media, dan saya mohon kerjasama pihak media untuk sebarkan, selain daripada kita sebarkan melalui media sosial dan sebagainya. Kerana senarai penuh lokaliti-lokaliti kawasan berisiko ini ada disenaraikan di dalam lampiran satu, dan kita dapat senarai penuh ini setelah data-data kerajaan sedia ada dan data pendaftaran padu setakat ini telah dipetakan sepenuhnya mengikut geolokasi. Oleh itu, tumpuan kementerian dan juga pasukan padu dalam tempoh 2 minggu terakhir ini sehingga hari terakhir adalah untuk mempertingkatkan pendaftaran individu dan isi rumah, terutamanya di kawasan-kawasan yang kita telah kenal pasti sebagai berisiko keciciran yang kita masukkan tadi. Dan oleh kerana di Lembah Klang risiko paling besar, iaitu di Selangor dan juga di wilayah persekutuan, maka Kementerian Ekonomi telah bekerjasama dengan Kerajaan Negeri Selangor dan juga Jabatan Wilayah Persekutuan untuk kita mengadakan satu sesi town hall pada 23 Mac 2024 ini, hari Sabtu, di Pusat Convention MBSA, bertujuan untuk kita kumpulkan semua wakil-wakil dan pemegang taruh dan wakil bertanggungjawab daripada semua lokaliti yang berisiko keciciran ini, supaya mereka mendapat maklumat, mereka tahu bahawa penduduk di kawasan mereka akan keciciran, dan harapan kami itu akan dapat membantu mereka balik ke kawasan masing-masing untuk membantu meningkatkan pendaftaran daripada kawasan-kawasan ini. Oleh itu, sesi ini akan dihadiri, jemputan telah dikeluarkan antaranya kepada ahli-ahli parlimen, ahli Dewan Negeri, pegawai daerah, datuk bandar yang dipertua pihak berkuasa tempatan. Kemudian oleh kerana kita tengok nanti boleh nampak bahawa banyak yang berisiko keciciran ini adalah pangsapuri dan juga kondominium rendah juga, kos rendah juga banyak. Maka kita juga akan panggil ketua-ketua Pesuruhjaya Bangunan COB yang bertanggungjawab kepada pengurusan kondominium dan pangsapuri di kawasan masing-masing, dan juga kita akan panggil wakil-wakil daripada JMB, daripada Badan Pengurusan Bersama yang menguruskan pangsapuri-pangsapuri ini. Dan pada masa yang sama juga, kaunter pendaftaran padu akan dibuka sepanjang sesi town hall untuk membantu orang awam mendaftar dan mengemaskini padu. Itu juga membolehkan kita adakan walk-in. Kalau ada lagi yang mahu daftarkan secara kaunter, walaupun dalam tempoh berbaki 2 minggu ini, saya yakin sebenarnya pendaftaran itu lebih cepat kalau dibuat secara bersendirian di gadget masing-masing lah. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk meminta semua kerajaan negeri yang lain mengambil langkah yang sama. Kerana kita beri tumpuan kepada Lembah Klang, kerana Lembah Klang ada risiko keciciran yang paling besar. Tapi di kawasan, kecuali Melaka lah, Melaka tak payahlah, ada 2 kawasan je, Putrajaya. Tapi negeri-negeri lain tu kami galakkan adakan yang sama. Sekarang mereka ada data keciciran, risiko keciciran, supaya mereka kenal pasti wakil dan beri arahan dan bantu supaya dalam tempoh berbaki 2 minggu ini kita dapat manfaatkan sepenuhnya. Dan saya juga seru supaya tanggungjawab ini tidak diserahkan bulat-bulat kepada Kementerian Ekonomi dan juga Jabatan Perangkaan. Kerana tanggungjawab untuk kita memastikan kita mengurangkan risiko keciciran daripada bantuan dan program kerajaan adalah tanggungjawab pimpinan di setiap peringkat, daripada Menteri Besar, kepada Exco negeri, kepada ahli parlimen kawasan masing-masing, kepada ADUN kawasan masing-masing, kepada ahli majlis kawasan masing-masing, kepada ketua kampung kawasan masing-masing, kepada ketua blok, kepada wakil. Dan mustahil sebenarnya kalau ia digalaskan bulat-bulat kepada Kementerian Ekonomi dan juga Jabatan Perangkaan, mustahil kita dapat laksanakan sesempurna mungkin untuk kita mengurangkan risiko keciciran ini. Sedangkan semasa PADU dibentangkan di Parlimen, di mana-mana, ia disokong sepenuhnya oleh kerajaan negeri, oleh ahli Parlimen, pembangkang atau kerajaan. Tetapi bila sampai masa, banyak itu memang diserahkan kepada Kementerian Ekonomi dan juga DOSM. Jadi dalam tempoh 2 minggu terakhir, dengan senarai yang lebih terperinci mengenai kawasan-kawasan berisiko keciciran, saya harap tindakan-tindakan sewajarnya boleh diambil oleh kerajaan negeri yang lain juga, selain daripada yang diusahakan bersama oleh Kementerian Ekonomi dan juga Kerajaan Negeri Selangor dan Jabatan Wilayah Persekutuan. Baik. Jadi yang akan ditanya ialah tinggal 2 minggu lagi. Lepas ini, selepas 31 Mac, tempoh kemaskini ditutup, apa akan jadi kepada mereka yang tidak mendaftar? Mulai 31 Mac 2024 dan seterusnya, data yang sedia ada dan telah dikemaskini di dalam PADU, dan ada 3 kumpulan besar data dalam PADU. Kumpulan paling besar ialah data-data pentadbiran daripada pangkalan data kerajaan, yang ini membentuk maklumat paling asas mengenai sesuatu isi rumah. Kemudian kumpulan maklumat yang kedua ialah data-data survey daripada yang dibuat oleh Jabatan Perangkaan selama ini, termasuklah survey pendapatan dan perbelanjaan isi rumah. Data ini bukan data peribadi dan individu, tetapi data pentadbiran yang memberi gambaran pola pendapatan dan perbelanjaan mengikut kawasan yang digunakan untuk menentukan parameter-parameter seperti perbelanjaan asas kehidupan wajar yang akan digunakan untuk menentukan pendapatan boleh guna bersih setiap isi rumah. Dan kategori ketiga ialah data-data tambahan daripada kemaskini yang dibuat oleh penduduk. Dan kemaskini ini dia akan membantu untuk mengukuhkan lagi dan memperincikan lagi, selain daripada kita membuat semak silang jika ada data-data yang bertentangan. Contohnya oleh kerana data yang ada di dalam pangkalan data kerajaan itu tidak terkini, alamat dah bertukar, ataupun data yang diisytihar di dalam STR contohnya tidak sama dengan data pentadbiran dan tidak sama dengan yang diisytiharkan di dalam PADU. Itu membolehkan pasukan PADU kemudian akan terus mengesahkan data-data daripada isi rumah sebegini. Maknanya pada 31 Mac 2024 apabila tempoh kemaskini itu ditutup, kerajaan mempunyai data yang mencukupi untuk beralih kepada PADU sebagai rujukan dalam perencanaan program dan juga dasar kerajaan. Dan itu adalah mandat yang telah diberikan kepada PADU, iaitu untuk memastikan ketersediaan data bagi program-program ekonomi kerajaan yang seterusnya, dan program yang paling utama yang dibincangkan dan akan diputuskan oleh kerajaan ialah program subsidi bersasar RON95 yang sudah tentu akan dilaksanakan apabila kerajaan telah memutuskan tarikh masanya. Jadi maknanya 31 Mac jika anda tidak mendaftar dan mengemaskini data di dalam padu, kerajaan akan menggunakan data yang sedia ada dan didapati daripada jabatan-jabatan kerajaan sedia ada, dan kami beranggapan bahawa data-data itu mencukupi. Tetapi peluang yang ada ini sebaiknya dimanfaatkanlah oleh seberapa ramai rakyat Malaysia untuk memastikan data itu terkini, dan yang paling penting ialah untuk memastikan kawasan-kawasan yang berisiko keciciran itu kita boleh tutup ruang kecicirannya. Jadi saya tak bimbang sangat sebenarnya tentang data yang tak terkini itu. Kita ada banyak data points yang lain dan algoritma boleh sebenarnya melihat yang mana satu, dan kita boleh secara back-end memastikan bahawa data itu terkini seberapa baik yang mungkin. Yang saya paling bimbang ialah kalau ada risiko keciciran. Sebab itu kita petakan mengikut geolokasi, dan kita kenal pasti ini kawasan B40, B60, tetapi tidak ada penerima dalam program bantuan kerajaan sebelum ini. Dalam padu pun dia tak daftar. Then clearly these areas perlu diberi perhatian, kan? Dan oleh itu saya menyeru supaya seberapa ramai yang mungkin untuk terus mendaftar dan kemaskini data keluarga anda di dalam padu sebelum 31 Mac 2024, terutamanya kepada mereka yang sebelum ini telah tercicir, dan untuk mengelakkan risiko keciciran ini berterusan. Sebelum ini mungkin yang berada di lokaliti yang kami akan tunjukkan ini, sebelum ini pun mereka tak dapat bantuan, tercicir. Sekarang peluang telah dibuka pun untuk mereka mendaftar, mengemaskini dan berada di dalam program bantuan kerajaan, tapi oleh kerana dia tidak kemaskini, dia terus tercicir. Jadi untuk 2 minggu terakhir ini saya harap kita boleh pastikan kita kurangkan daripada senarai 4,752, kan? Let me go through very quickly lah how this is done, ya. Next. Ini adalah visualisasi special ke arah 31 Mac 2024. Maksudnya macam mana kita visualize pendaftaran dan risiko keciciran itu ke kawasan geolokasi mengikut bangunan dan sebagainya, dan mengandungi 2 komponen, iaitu pengemaskinian oleh rakyat dan juga rekod individu sumber pentadbiran daripada program-program bantuan sedia ada. Itu yang saya sebut tadi, kita dah ada maklumat penuh daripada segala program sedia ada, kita tengok ada ke tidak di kawasan ini, kemudian kita petakan pula dengan pendaftaran padu. Kalau ada, maksudnya kita tahulah bahawa the area is now represented, kita dah ada, tapi ini kawasan-kawasan yang langsung tidak ada. Next. Yang ini you can go into the details lah. Ini kerja data scientist yang buat di DOSM lah. Methodology, of course you tetapkan geocode, dan ini melibatkan alamat semasa dan alamat semasa rekod. Kemudian dua-dua maklumat ini you combine untuk jadi satu pin, dan pin yang macam dalam peta lah, pin kat satu kawasan. Satu pin itu mewakili satu geocode, dan itu akan membolehkan dia meliputi lokaliti tertentu lah. As best as possible, you nak letak satu pin mewakili satu lokaliti yang almost representative and the same. So kalau satu flat, satu pin. Kalau lagi bagus geocode kita, flat block lain pun pin lain-lain contohnya, kan. So kemahiran statistik kita sudah sampai ke peringkat yang kita dah boleh buat geopin, dan ini membolehkan kita kemudian berdasarkan geopin dan lokasi bangunan itu membolehkan kita dan semak silang, dan kita boleh tahu keciciran. Let us go through very quickly. Next, ni negeri, ini yang disebut tadi, kan. Selangor paling berisiko tinggi lah. 1,282 kawasan. If we take Selangor dengan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, kedua-dua kawasan ini, dia hampir 50% daripada senarai keciciran tu. Senarai keciciran lebih kurang 4,700 seluruh Malaysia. Tapi Lembah Klang, dia lebih kurang 2,200 tu lebih kurang di Lembah Klang. Jadi sebab itu, kita akan buat town hall hari Sabtu ini. Tapi kita minta negeri-negeri lain lah. Yang rendah tu macam Perlis is almost all represented. Melaka nampak selesa. Negeri Sembilan pun nampak selesa. Ada 8 saja kawasan yang belum represented sekarang kan. Tapi kawasan-kawasan lain tu, contohnya Johor, saya ingat Sabah dan Sarawak tu kita faham lah. Kerana kawasan dia besar. Jadi memang mencabar lah. Dan memang pasukan PADU dan DOSM memang ada perbincangan yang berasingan dengan kerajaan Sabah dan kerajaan Sarawak macam mana kita nak mengatasi masalah ini, kerana kita fahamlah di kawasan yang besar kan. Jadi liputan itu memang mencabar. Tapi kalau di Semenanjung, negeri-negeri yang masih lagi tinggi risiko keciciran, contohnya Kelantan. Kelantan ni memang kita tahulah memang berisiko lah, kerana dari segi tahap sosioekonominya dia lebih rendah. Pandangan saya, dia masih lagi tinggi berbanding dengan Terengganu. Terengganu tinggal 35 aja yang belum lagi pendaftarannya itu representatif, tapi Kelantan masih ada 228 lagi. Begitu juga Pulau Pinang masih lagi tinggi, Johor masih lagi tinggi. Baik, next. Ini kita nak tunjuk dengan segeralah. Lepas ni you go through on your own. Kalau saya jadi media, saya tengok kawasan saya dulu ada ke tidak dalam tu. Because it means that by profiling, those who reside in those areas are considered to be within the band of people or households who should be getting assistance. So kalau you duduk kat situ tapi you tak ada kat sini, then you know you should be registering because you are being considered for assistance. So kalau tengok ini, kawasan yang paling tinggi adalah di Petaling 508, kemudian Ulu Langat, dan you can tengok apa nama ni secara terperinci. Tapi jenis yang penting kalau kita tengok jenis mengikut jenis kediaman, yang paling tinggi sekali risiko keciciran ni adalah pangsapuri, flat. Kondo tu tak apalah, mungkin ada kondo yang kaya tak? Walaupun saya tengok kondo saya yang dulu yang tak kaya pun masih lagi tercicir. Saya tahu jiran-jiran saya dulu yang pensioner dan sebagainya. I know them, they should be getting assistance. Sebab kebanyakan mereka pensioner zaman 90-an, tinggal 2 orang saja. Dia pun tak ada income lain, tapi pun tercicir. Tapi kalau tengok di KL dan sama juga wilayah, yang paling tinggi adalah pangsapuri. We all know, kita tinggal di Lembah Kelang, kita tahu bahawa penduduk di pangsapuri inilah sebenarnya yang susah. Tapi bila sampai ke peringkat, bukan saja padu bila nama dia naik kat sini, maksudnya nama mereka juga tidak ada dalam senarai bantuan sebelum ini. STR ke yang lain-lain sebelum ini memang tak ada. Jadi mereka memang tercicir. Sebab itu kita nak gunakan kesempatan ini supaya kalau sebelum ini mereka tercicir, mereka sekarang boleh berada di dalam sistem bantuan kerajaan. Next. Kita dah senaraikan setiap nama. Jadi kalau di Petaling, Apartment Seri Cempaka, Cube Residence One South, Fairview. Ni nampak, oh ini kondo lah. Mungkin banyak orang kaya kot. Tapi kalau tengok bandar Bukit Puchong, Bayu, Pangsapuri Bayu Apartment, Bayu Puteri Apartment, Blok A Pelangi dan Masara Apartment. Jadi kita akan edarkan ini bukan saja kepada media tetapi dalam bentuk PDF kepada seluruh rakyat Malaysia. Saya minta ramai-ramai tolong cek. If you are in this group, ada nama begini. Kalaupun saudara-saudari rasa saya tak nak bantuan sebab saya dah kaya, tak apa. But there are other people in your area who are in need of help. They need to be included in government programs. So do your best. sama ada maklumkan kalau ada jiran, ataupun terutamanya bagi jawatan kuasa penduduk yang terbabit, I hope they will take it as their duty as well to bring their apartments into government system. Boleh tunjukkan dengan cepat next. Adalah juga apa nama ni yang landed, boleh tengok jenis landed pun ada juga. Ini Kuala Langat Eco Sanctuary ni bukan, ada juga orang miskin kat situ. Tapi tak ada langsung lah, hopefully kan. Quarters Ladang Timur Bahagian B di Kuala Langat. It's quite obvious lah dekat sini sepatutnya kawasan, ini Quarters Ladang ni, estate punya, tapi tak ada dalam mana-mana senarai. Next kita mungkin boleh tengok KL ni, banyak Selangor banyak ni. You will enjoy go through satu-satu ni. Next. Sama juga kalau tengok di Kuala Lumpur. Kuala Lumpur pun daripada 992 itu yang majoriti adalah di kawasan kondo kemudian pangsapuri. Dan kalau kita tengok di senarai kawasan kan, I can say this, kawasan yang lebih ramai penduduk bukan Melayu lagi banyak lagi tinggi risiko keciciran. Seputih, Segambut, Bukit Bintang. Yang ini yang banyak penduduknya adalah penduduk bukan Melayu. Jadi my plea to all non-Malay friends, we have 2 weeks. I know that even from my own constituency, more often than not, non-Malay residents were not aware what assistance or programs available to them, because the approach before, whoever wanted an assistance, you have to go and apply to government departments, and more often than not, you know, aso, aunty semua ni dia kata tak apalah, I don't know how to do it, jadi dia tak buat kan. Now is an opportunity to get included in the overall planning of government programs, because the whole idea of PADU is that rather than wait for a household in needs to come and seek assistance, we identify them straight away, and then you can straight away allocate and design programs for them. Tapi kalau pendaftaran di kalangan penduduk bukan Melayu masih lagi rendah, itu akan meneruskan risiko keciciran di kalangan penduduk-penduduk bukan Melayu yang sepatutnya mendapat bantuan. Bukan semua penduduk bukan Melayu kaya raya. Ada banyak yang miskin yang duduk di flat yang sama seperti orang Melayu, tetapi because they don't know where to go, and all this while, ialah dia pun tak tahu, mungkin ada kesukaran yang lain. Jadi saya mohon kepada media-media berbahasa Cina dan Tamil contohnya, to really appeal to the non-Malays, especially yang tahu ada aso, aunty ataupun pensioner, old age yang betul-betul memerlukan bantuan OKU. Please appeal to them to register. Sebab kalau melihatkan kepada pola setakat ini, risiko keciciran, risiko itu akan berterusan. We've inherited the situation now yang memang sudah ada keciciran. Kalau kita tak gunakan peluang ini untuk kemaskini, terutamanya bila jelas sekarang ini ada penyertaan yang kurang daripada penduduk bukan Melayu, terutamanya di kawasan bandar, dan saya ingat itu tanggungjawab kita bersama to use this as much as possible to try to close the gap. Next. Yang ini tak apa, you go through lah. Perumahan awam Sri Kelantan semua ada, dan you can go through one by one di kawasan. Ada sebahagiannya mungkin yang memang genuine, apa nama ni, sebelum ini tak dapat STR. Tapi bila kita melaksanakan pendekatan pendapatan boleh guna bersih, Itu bermakna ada juga keluarga yang sebelum ini mungkin dia tidak layak dapat bantuan kerana dia M40 yang ke atas. Dia dah nak sampai dekat T20 dah. Tapi bila kita lihat kepada perkiraan pendapatan boleh guna bersih, mereka layak mendapat bantuan. Mungkin kerana dia ada anak yang banyak contohnya, kan? Jadi sebab itu kawasan-kawasan tadi tu bila disenaraikan, saya seru supaya jangan ambil mudah, oh saya memang tak layak dapat bantuan jadi why bother, kecuali memang kaya betul-betul lah, dan tak apalah. Tapi if you are earning 10,000, 15,000, you should, because dengan pendapatan boleh guna bersih, even 15,000 actually selepas ditolak perbelanjaan anak dan yang lain, you may actually come into that grouping of people who qualify for government subsidies and assistance. Yang lain saya ingat pola dia sama di bandar-bandar besar. Selalunya kalau Johor pun kalau kita tengok yang banyak yang ada risiko keciciran ini ialah yang bangunan strata, kondominium dan sebagainya lah. Landed ni tak banyak sangat sebenarnya. Somehow lah. Jadi ini yang saya harap kerajaan negeri melakukan yang sama, panggil COB dan juga JMB masing-masing supaya perkara ini boleh di kita buat pecutan 2 minggu terakhir sebelum raya. Jadi kita akan circulate ini, it's a thick document, you can go through in details, dan saya berharaplah supaya tindakan akan diambil sewajarnya oleh semua peringkat, dan kita berharap supaya menjelang 31 Mac 2024 nanti kita boleh mengurangkan jumlah 4,752 kawasan yang berisiko keciciran itu, kita dah boleh kurangkan dengan sebanyak yang mungkin. Jadi terima kasih. Kalau ada soalan saya boleh ambil. Alright, so itu dia sahabat semua penjelasan yang begitu details ya daripada YB Rafizi Ramli. Jadi kita mengharapkan supaya ya senarai-senarai tadi, tempat-tempat tadi, masyarakat, kawasan-kawasan yang belum ya membuat update sistem padu pribadi mereka di dalam sistem padu ini, kita harapkan supaya mereka boleh melakukan sebaiknya sebelum 31 hari bulan Mac ini, hujung bulan ini, supaya poinnya di sini adalah tidak tercicir ya untuk mendapatkan segala bantuan, subsidi dan juga pelbagai inisiatif daripada kerajaan khususnya. Jadi kita boleh dengar ya bagaimana begitu detailsnya tempat-tempat yang disenaraikan oleh YB Rafizi Ramli dan juga kementerian dan juga pasukan ya, pasukan padu ini. Jadi jika anda adalah tergolong di kawasan itu, jangan malu ya, jangan segan. Ya, sila update isi ya apa yang terkait di dalam sistem padu ini. Jadi sekali lagi kita ucapkan ribuan terima kasih kepada kerajaan Malaysia Madani ini kerana sentiasa cakna dengan rakyat, utamakan kepentingan rakyat dan sebagainya. Jadi sahabat semua, sekiranya anda memberikan sebarang komentar anda berikan di dalam ruangan komen. Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada ORAITNOPO Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye bye.